three, pa kaite mariganu. One, two, three, gama gama kite sebu. One, two, three, ganti kite takkan jemu. One, two, three, negit ganu memang padu. Seluruh tiga pa kaite mariganu. Seluruh tiga gama gama kite sebu. Seluruh tiga ganti kite takkan jemu. Dua, tiga, negeri dan memang padu. Amba bawa family gonda ganu sana sini. Amba naik motor, tengok kanan, tengok kiri. Lalu batu buruk, nampak comel pemandangan. Ramanya orang duk lepak-lepak tepi jalan. Singgah pasal payang cari periuk belanga. Macam-macam barang tembaga batik pun ada. Bertuahnya amba jadi anak Terengganu. Negeri Darul Imam sungguh makmur dan juga maju. One, two, three, pakai kita mari ganu. One, two, three, ramah-ramah kita sebu. One, two, three, ganti kita takkan jemu. One, two, three, negeri ganu memang padu. Negeri ganu kaya dengan berbagai budaya. Ramah lagi mesra sifat setiap rakyatnya. Betapa indahnya oh negeri Terengganuku. Hati dan mata tenang, riang dan senang selalu. Kalau kita lapor boleh terang nasi dagang. Di kampung atas tu memang semua ramai orang. Kepuk leko satak oh sungguh menyelerakan. Buat perut orang ramai jadi kohok kenyang. Seru tiga pakar kita mari ganu. Seru tiga ramai-ramai kita sebu. Seru tiga ganti kita takkan jemu. Seru tiga negeri ganu memang padu. Panyum tempat pakailah hang hok comel menawang. Patah merang sekayu jadi tempat tarikan. Okay, nak dapatkan voucher payang water taxi, jumpa kami di Mata Fair di PWTC 6 hingga 8 September.